sehati sejiwa. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan menggariskan beberapa kriteria baru yang bertujuan mengambil kira kepentingan perniagaan melibatkan ekspor barangan keperluan termasuk pertukaran barang dan trans perkapalan khususnya di Sabah. Menterinya Datu Sri Hamzah Zainuddin berkata kriteria baru itu mengambil kira keselamatan fizikal dan keselamatan ekonomi negeri. Ini berikutan insiden penculikan yang berlaku baru-baru ini. Menurutnya semua prosedur operasi standar dan syarat-syarat baru perlu dipatuhi dan diperketatkan sehingga keputusan mengenainya dibuat. Ini berikutan keputusan Ketua Menteri Sabah, Datu Sri Panglima Musa Haji Aman menghentikan perdagangan tukar barang serta mata Beliau yakin satu keputusan terbaik akan dicapai sekaligus menambah baik kriteria sedia ada. Datuk Hamzah menyifatkan keputusan Kota Menteri itu sebagai terbaik dan diterima rakyat dan banyak pihak di Sabah demi kepentingan rakyat. Beliau menyatakan demikian kepada RTM selepas mengadakan perjumpaan dengan Kota Menteri di kediaman rasminya di Serigaya, Kota Kinabalu banyak perubahan yang kami rasakan. Itu reaksi penduduk dari 14 buah kampung di Kundasang yang kini mendapat kemudahan bekalan elektrik 24 jam sehari selepas projek bekalan elektrik luar bandar yang siap penghujung tahun lalu. Seramai 579 penduduk sekitar kawasan kampung Togop Darat hingga ke kampung Sinurai Kundasang kini menikmati keselesaan daripada projek bekalan elektrik luar bandar BELB. Berbanding sebelum ini, penduduk kampung berkenaan bergantung kepada kemudahan generator bagi mendapatkan bekalan elektrik namun ianya terhad ekoran kos yang tinggi. Sekarang banyak perubahan. Uh... berbanding dari dulu sebelum ada letrik kami banyak kesangsaraan jadi sesudah ada listrik baru tiga bulan begitu banyak perubahan sudah sudah berapa lama kami mengharapkan kemudahan seperti ini tapi baru sekarang kami menikmati ini bukan saja untuk kemudahan masyarakat kampung tapi juga untuk kemudahan Anak-anak kami, dalam segi pembelajaran di waktu malam, lah yang sebelum karena pasang lampu ini, penduduk terpaksa bergelap. Budak-budak um, sekolah pun susah membuat macam kerja-kerja sekolah. Jadi, selepas apabila sudah ada lampu, uh, ada senang sikit lah. Projek BELB berkenaan merupakan di bawah seliaan Kementerian Luar Bandar dan Wilayah manakala Sabah Electricity Sendirian Berhad SESB sebagai utiliti tenaga di negeri ini. Projek ini dirasmikan Pembantu Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sabah yang juga Wakil Rakyat Kundasang, Datuk Dr. Joakim Gunsalam di Dewan Kampung Togop Darat, Kundasang. Ah, kita tidak menikmati lagi ah, masa kegelapan dan kalau bagi budak-budak sekolah yang uh, apa ini bergantung pada pelita, uh, kalau keesokan paginya you can find that tepi nostril semua pun sudah hitam because uh, dengan asap asap tu. Uh, sekarang ini actually uh, much much more friendly uh, dengan tidak ada asap lagi. Menurut Datuk Joakim, kerajaan memperuntukkan sejumlah 3 bilion ringgit bagi pelaksanaan projek BELB yang melibatkan sistem penjanaan, penghantaran dan pembahagian elektrik untuk seluruh kawasan luar bandar di negeri ini. Turut hadir dalam majlis ini pengurus besar projek utama SESB, Insinyur John Gomez dan pengurus kawasan SESB, Eryani Raden A. Osman. Asia Metropolitan University (AMU) menerusi tanggungjawab sosial korporatnya menawarkan beasiswa berjumlah 3 juta ringgit khusus untuk pelajar yang layak di negeri ini. Menteri Pembangunan Masyarakat dan Hal Ehwal Pengguna Dato Haji Jainab Haji Ahmad Aid menyifatkan usaha AMU ini sebagai amat wajar. Ini kerana kerjasama pihak swasta dan kerajaan mampu melahirkan rakyat berpendidikan tinggi sekaligus melahirkan modal insan berkualiti di negara ini. Beliau berucap melancarkan tawaran beasiswa 10 juta ringgit AMU di Kota Kinabalu. Dalam majlis berkenaan Dato Jainab menyampaikan replika cek kepada 9 wakil badan bukan kerajaan yang terlibat. Sebanyak rm ringgit ditawarkan masing-masing kepada Jabatan Pendidikan Sabah, Pejabat Mara Sabah dan Biro Pendidikan Puspanita Sabah. Manakala rm ringgit masing-masing ditawarkan kepada Persatuan Peribumi Sabah, Biro Pendidikan APKO, Kuipek Sabah, Jabatan Hal Ehwal Kesatuan Sekerja Sabah, Majlis Belia Sabah dan Felda Sabah. Pihak berkaitan khususnya Jabatan Air Negeri dan Kementerian Pembangunan Infrastruktur diminta mengkaji serta mempertimbangkan kelulusan permohonan menaik taraf loji rawatan air di Pulau Sebatik Tawau. Ahli Dewan Undangan Negeri Sebatik, Datu Puis Pico berkata, langkah itu penting bagi memastikan penduduk pulau tersebut menikmati bekalan air yang lebih bersih. Beliau berkata demikian ketika melakukan lawatan dan tinjauan proses pembekalan air bersih oleh pihak Jabatan Air di Kampung Bergosong di Pulau Sebatik Tawau. Datuk Muiz berkata bantuan dua buah tangki yang berkapasiti 10,000 liter setiap satu bagi setiap kampung di pulau berkenaan dapat meringankan masalah penduduk mendapatkan bekalan air bersih terutamanya untuk kegunaan makan dan minum. Buat sementara, penduduk kampung disaran menggunakan alternatif lain iaitu menggunakan sumber air perigi sedia ada untuk kegunaan membasuh pakaian dan mandi bagi meminimumkan penggunaan air. Setiap hari, Jabatan Air mengisi bekalan air bersih ke tangki-tangki yang disediakan di enam buah kampung di Pulau Sebatik. Biro Kebajikan, Kebajikan UMNO Malaysia sedang meneliti maklumat mangsa kebakaran di Kampung Titingan dan Kampung Habib Abdul Rahman Jalan Apas Tawau supaya bantuan dapat disalurkan kepada penduduk terjejas. Pengurusi Biro Kebajikan UMNO Malaysia, Datu Syamsul Anwar Nasara berkata, pihaknya akan berbincang dengan pimpinan UMNO bahagian Tawau yang diketuai Datu Taufik Abu Bakar Titingan mengenai perkara yang perlu diberi perhatian segera kepada mangsa kebakaran terutama pelajar bagi mengelakkan mereka ketinggalan dalam pelajaran. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas melawat lokasi kebakaran di kampung Habib Abdul Rahman, Batu 2 Jalan Apas Tawau. Sempena lawatan ini, Datu Syamsul menyampaikan ucapan takziah Perdana Menteri Datu Seri Najib Tun Razak kepada mangsa kebakaran di Tanah Merah Jalan Habib Abdul Rahman dan Blok 10 Kampung Titingan Darat pada awal pagi Rabu lepas. Seramai 1,217 mangsa melibatkan 252 keluarga kehilangan tempat tinggal dalam kejadian kebakaran itu. Dewan Bandaraya Kota Kinabalu DBKK dengan kerjasama Telekom Malaysia TM kini menawarkan zon perkhidmatan Wi-Fi percuma selama 30 minit sehari berkelajuan 1 MB sesaat kepada orang ramai. Mayor Bandaraya Kota Kinabalu, Datuk Yobon Hai berkata, usaha tersebut bertepatan misi di BKK untuk menyelaras dan mengoptimalkan perkhidmatan supaya rakyat menikmati dan merasai manfaat kesejahteraan pembangunan semasa. Beliau berucap sempena pelancaran zon perkhidmatan Wi-Fi percuma di BKK di Kota Kinabalu. Pada peringkat permulaan, sebanyak 10 pusat akses EPI telah dipasang oleh TM di bangunan di BKK pada Disember tahun lalu kos pemasangan dan pengendalian projek ini dibiayai sepenuhnya pihak TM. Sehingga kini sebanyak 465 epi telah dipasang dalam kawasan pentadbiran Kota Kinabalu, melibatkan 120 kawasan termasuk menggatal Inanam dan Pusat Bandaraya Kota Kinabalu. Datuk Yo berharap pemasangan epi tersebut akan meningkatkan lagi capaian internet dalam kalangan warga bandaraya. Sebanyak 25 kontingen mewakili AMNO bahagian dari seluruh Sabah melibatkan 3270 peserta mengambil bahagian dalam karnival sukan AMNO peringkat negeri di kompleks Sukan Likas. Karnival selama 4 hari berkenaan diadakan bersempena ulang tahun AMNO yang ke-70. Majlis perasmian karnival ini disempurnakan pengurusi Badan Perhubungan Amna Negeri, Datu Seri Panglima Musa Haji Aman. Ketika ditemui media, Datu Musa berkata, karnival ini merupakan platform terbaik untuk melahirkan warga yang sehat, cergas dan produktif, selain memupuk semangat berpasukan tinggi dalam kalangan ahli-ahli amna -ahli di negeri ini. Kita dalam UMNO satu pasukan, dalam satu parti, satu pasukan yang mana kita sentiasa kerjasama, bantu-bantu antara satu dengan lain. Dengan semangat kesukanan yang ada ini juga dapat memberi kekuatan baru kepada UMNO yaitu untuk kita seling bantu-bantu, bekerjasama dan, dan yang penting kita memantapkan parti kita UMNO. Datu Musa yang juga Ketua Menteri berkata penganjuran karnival ini juga salah satu usaha menggalakkan penyertaan golongan muda dalam aktiviti yang boleh mencergaskan badan dan mencerdaskan minda. Menurutnya, Kerajaan Negeri sentiasa memberi peruntukan yang besar untuk membantu belia berjaya dalam bidang yang diceburi pada masa hadapan. Seterusnya ikuti senarai acara-acara di Sabah Dalam dari hari ini. Seawal pukul 6 pagi ini akan berlangsung program kayuan sihat dan walkaton warna-warni 10,000 langkah di perkarangan Hospital Beaufort. Sementara itu pada pukul 11 pagi ini Majlis Perasmian Kesedaran Awam dan Tabletop Exercise Bencana Gempa dan Tsunami akan berlangsung di Dewan Perdana Lahadatuk. Manakala pukul 1 tengah hari ini juara lagu Keningau FM 2016 akan diadakan di Dewan Masyarakat Keningau. Majlis pelancaran tahun melawat Kudat 2016 hingga 2017 pula akan berlangsung pukul 7 malam ini di S planet Sidik Kudat. Pukul 6.30 petang ini pula malam ulang tahun Fransiskan akan diadakan di Dewan Haka Kota Kinabalu. Akhir sekali program Kupi-Kupi dan Baca Puisi Anjuran Yayasan Da'wah Islam Malaysia akan diadakan pukul 8 malam ini di Jesselton Point, Kota Kinabalu. Paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini kembali kepada Taufik di Angkasa Peri. Silakan.